selepas lahir anak pertama, ibunya terus menangis sakit hingga 3 jam kemudian. Lalu, lahirlah anak kedua, seorang bayi lelaki. Itulah dia, Cikgu Nasir yang dilahirkan kembar. Ayahnya seorang petani biasa, di samping kerja hariannya sebagai seorang ketua kampung. Beliau juga seorang pengamal perubatan tradisional pada ketika itu. Ibunya pula merupakan seorang suri rumah sepenuh masa. Kehidupan masa kecil Cikgu Nasir sederhana sahaja. Namun, pada usia 10 tahun, bapanya telah meninggal dunia. Sejak daripada itu, bermulalah episod baru hidupnya telah berubah menjadi miskin. Beliau memulakan persekolahan di Sekolah Kebangsaan Pasir Panjang. Kemudian bertukar ke Sekolah Kebangsaan Atas Tor. Bersama beberapa rakannya, beliau berpakat untuk menyambung pelajaran di Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Teranai sehingga tingkatan 5. Sedangkan ramai rakan sekampungnya bersekolah berdekatan dengan kampung di Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Baria, Panji Alam atau Seri Buliman. Tahun 1982, beliau telah memohon untuk mengikuti kursus perguruan dan tahun berikutnya, beliau telah diterima mengikuti kursus di Maktab Perguruan Batu Rakit, Kuala Terengganu selama 3 tahun. Di maktab, beliau lebih aktif pada aktiviti kurikulum. Beliau pernah mewakili maktab ke Sukan Pesta Rama iaitu Sukan Antara Maktab dalam tahun 1984 di Kuala Lumpur. Posting pertama beliau iaitu di Sekolah Kebangsaan Bandar Ester iaitu sebuah penempatan Felda yang baru dibuka. Jaraknya kira-kira 40 km daripada bandar Kota Tinggi. Selama 5 tahun di situ, beliau bertukar balik ke Kuala Terengganu mengajar Sekolah Kebangsaan Ladang kerana ketiadaan guru PJK pada masa itu. Di Sekolah Kebangsaan Ladang, daripada seorang guru biasa, beliau mula memegang jawatan setiausaha sukan dan banyak terlibat dengan hampir semua kejohanan sukan yang diadakan di Stadium Sultan Ismail Kuala Terengganu pada masa itu. Selain memegang jawatan setiausaha sukan, beliau juga pernah dilantik sebagai PKKO. Beliau seterusnya ditukarkan ke Sekolah Kebangsaan Kubang Ikan Cendering pada tahun 1996 sebagai PKHM. Beliau kemudian menjadi guru biasa apabila sekolah itu dinaikkan grade daripada grade B kepada grade A. Pada tahun 1993, beliau telah melanjutkan pelajaran ke pengajian luar kampus di University Sains Malaya USM. Alhamdulillah, beliau sangat bernasib baik berbanding ramai rakan-rakannya yang terkandas dalam pengajian. Ada yang terpaksa bertukar kos, ada yang terpaksa mengulang dan extend pengajian dan juga berhenti di sekerat jalan akibat beban kerja dan kursus yang sangat sukar. Cikgu Nasir telah mendirikan rumah tangga pada tahun 1994 dengan pasangannya bernama Sadana binti Hamzah dan dikurniakan 3 orang cahaya mata. Yang sulung telah tamat pengajiannya di Universiti Islam Antarabangsa UIA. Yang kedua sedang melanjutkan pelajaran di Darul Quran Jakim DQ Kuala Kubu Baru dalam bidang Qiraat. Manakala, yang ketiga masih belajar di Sekolah Menengah Agama Marang SMAM. Tahun 1999, beliau telah berjaya memperoleh ijazah sarjana muda dengan major di bidang ekonomi dan elektifnya geografi. 3 tahun kemudian, barulah beliau dipostingkan kali kedua di Sekolah Menengah Kebangsaan Penarik Setiu mengajar matematik, perdagangan dan PJK. Beliau pernah memperoleh anugerah perkhidmatan cemerlang melintang pada tahun 2000 di Sekolah Kebangsaan Kubang Ikan dan anugerah perkhidmatan cemerlang APC kali kedua pada tahun 2009 serta lulus ujian PTK 2 tahun kemudian semasa berada di Sekolah Menengah Kebangsaan Wakaf Tapai. Tahun 2003, beliau bertukar ke Sekolah Menengah Kebangsaan Pekalan Berangan. Selama di situ, beliau mengajar ekonomi asas perdagangan, kemahiran hidup dan PJK. Beliau kemudian berpindah ke Sekolah Menengah Kebangsaan Wakaf Tapai bersama Tuan Pengetua apabila sekolah itu mula beroperasi pada tahun 2005. Selama 6 tahun di situ, beliau memohon bertukar ke daerah Kuala Terengganu. Tetapi ditukarkan ke Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Payung dan seterusnya ke Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Teranai hingga sekarang.
Hujan turun, badan pun basah, batang galah, haluan perahu. Niat di hati, tak mahu berpisah, kehendak Allah, siapa yang tahu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya wakil daripada guru sendiri dan saya sendiri ingin mengucapkan selamat bersara kepada Cikgu Nasir yang akan bersara pada akhir tahun ini. Jadi harapan saya agar Cikgu Nasir terus maju dan terus cemerlang dalam kehidupannya selepas persaraan ini. Dan juga saya ingin mengucapkan agar Cikgu Nasir menjaga kesihatan, terus menjaga kesihatan dan terus berusaha untuk ke arah kebaikan. Apa yang ingin ucapkan pada Cikgu Nasir agar persara ini penuh memberi makna kepada beliau dan terus maju ke hadapan. Dan terus berusaha untuk mendapatkan kesihatan yang baik. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.